Moments later. Kamis, Jumaat, Jumaat Raya, Sabtu hari ni. Woohoo! Hello there. Inilah pengurus homestay kita. Sambil mabuk-mabuk uruskan percutian. I hope you be all. Siapa comel angkat tangan? So ni ruang tamu. Kat sini boleh nampak pool. Besar gila lah ruang tamu dia. Sekejap. Atas ni kan dia macam ada design pintu kampung. Daddy! Rocky! Daddy! Ha, design dia. Oh. Tak. Oh. Ah, macam apa? Ni dari swimming pool tadi kan. So kalau naik tangga. Ya, ya Allah. Astagfirullah. Ha. Aduh, penatnya naik tangga. Ni
kosong je. Towel kena bawa sendiri, towel dia tak bagi. So ada cermin, meja, then bilik air, shower, normal lah. 12 seconds later. Years later. Midnight. Six and a half hours later.